Okay, kita tengok soalan. A long wire X and Y carrying a current 50 ampere is placed parallel to and 5 meter away from a similar wire Y carrying current 10 ampere. Kita lukis wire. Okay, katalah ni wire X. Wire Y. Dia punya distance dia okay, 5 cm IX 50 ampere IY 10 ampere. Jangan tengok solution eh? Tengok kat sini. Determine the magnitude and direction of the magnetic flux density. Magnetic flux density ni maksudnya B lah. Dia tanya B. B di mana? B di tengah-tengah. B di tengah-tengah ni lah. Dia tanya B di midway between the wire. Bila apa? Soalan pertama. Bila when the current are in same direction. Maksudnya dia tanya B di tengah-tengah kalau kedua-dua wire ini bawa current yang sama. Okey, katalah kita buat dua-dua ke atas. Okey, tengok betul-betul. Inilah kita nak apply apa yang kita dah belajar tadi. Kan? Saya sangat mementingkan direction. Kan? Direction lah paling penting baru kita boleh selesai soalan ni habis. Kita akan tahulah operasi matematiknya tambah atau tolak. Okay, sikit lagi, sabar jam. Masa sikit lagi. Okey, soalan saya tanyakan. Ada tak B di tengah-tengah? Kita putarkan rumuh. Rumuh dia lah. Mu not I over 2 pi R. Okay. Masa ni, saya pernah ajak, saya pernah cakap awak, kita kena faham apa maksud R dalam rumuh ini. Dan apa maksud B? B di mana kena cari? B di mana? Jawapannya lah. B di mana-mana yang berdistance R daripada wire itu. Dan apa maksud R? R ialah distance daripada point itu ke wire itu. Kan? Itu maksud R kan? Maksudnya kita nak cari B, B di mana-mana lah. B di mana-mana yang berdistance R daripada wire itu. Nampak macam ayat ni biasa-biasa kan? Tapi percayalah kat saya, akan ada situasi nanti pelajar tak ganti nilai R yang betul sebab dia tak faham R itu. R ialah distance from point yang kita nak cari nilai B-nya ke konduktor itu. Okay, ada saya tulis kat sini kan. B di mana-mana yang berdistance R from that conductor. Itu pasti saya pesan juga. Kena faham betul-betul maksud R ini. Okey. Jadi soalan saya tadi, ada tak B di tengah-tengah ini? Katalah kita buat nama dia point P. Ada tak B di point P? Ada ke tidak? B di point P? Jawab je. Siapa-siapa nak jawab pun. Ada, sir. Ada. Sama nak. Ada kan jawapan dia. Ada berapa B semua? Dua. Betul lah kan? Dua lah kan? Sebab apa? Sebab adanya I adalah B. Ada dua I adalah dua jenis B. Kita kena faham situ kan? Sebab tu saya cakap tadi kan? Kita hanya nak belajar dua perkara je dalam pasal B ni. Iaitu nak tahu ada tak magnitude? Kalau ada, macam mana arah dia? Ingat gitu kan? Ada ke tak ada? Kalau ada, mesti ada arah, kan? Kalau kita kata tak ada. Kalau tak ada magnitude, confirm tak ada arah pun, kan? Kan? Jadi, dua perkara ni je yang awak nak belajar untuk magnetism ni. Kan? Jelas kan? Antara ada ke tak ada, jelas. Kalau ada, ada lah, kan? Kalau tak ada, tak ada lah. Kan? Jadi, jawapannya ada.
Ada dua kan? Kenapa ada dua? Sebab ada dua current. Current mana? Current IX dan current IY. Kan? Jadi lepas ni kita kena kira lah kan? BX berapa? BX sama dengan mu naught IX over 2 pi RX. Lepas tu kita kena kira juga BY. BY sama dengan mu naught IY over 2 pi RPY lah. Jadi PX. Jadi inilah maksud saya magnitude. Dari segi magnitude ada, ada BX, ada BY. Tapi masalahnya, masalah yang tersekat nantilah sebab dia tak reti menentukan direction ni. Yang menggunakan right hand grid rule ni. Okay, jadi okay, kita maknanya nanti kita kira lah BX ni apa dia kan, gantilah. Mu ni ialah 4 pi exponent negative 7. Ada diberi dalam soalan eh. Tu. Ni dia bagi ni, mu naught ni. Tak payah hafal, memang dia punya soalan. Okay, lepas tu IX 50 2 pi R dia berapa? 2.5 exponent negative 2. Okay, sama juga kira untuk BY. So BY sama dengan 4 pi exponent negative 7 times dengan IY ialah 2 pi over, sama juga distance dia, sebab dia midway, 10 exponent 2. Okay, nanti dapatlah jawapan dia. Unit dia Tesla. Unit dia Tesla. Asal awak ganti betul, saya tak kisah sangat. Bukan maksud saya, saya percaya awak boleh kira dengan baik ni kan. Tapi yang saya nak tekankan sangat-sangat ialah pasal direction ni ramai student tak berapa nak faham lagi. Sebab mengira magnitude produced by each conductor as long as dia substitute with the correct value dengan memahami apa itu R, okey lah. Saya tak risau sangat. Tapi yang saya risau ni, student tak boleh menentukan direction ni. Okey, jadi kita pergi kepada direction. Tadi saya tanya, ada tak B yang diproduce at the point P? Ada, jawapan ada dua. So kita kena buat salah satu. Okay, kita sekarang ni kita determine what is direction B at the center produced by IX. Okay, sementara line okay lagi ni. Okay, kita pun tak ada cara lain, guna right hand grip rule lah. Buat macam tadi lah kan. Genggam tangan kita yang mana ibu jari kita menghala ke atas. Sebab air dia ke atas kan. Okay, bila kita genggam pun nampak lagi tu kan. Tapi jangan faham ini ke atas, jangan faham ini ke bawah. Sebenarnya bukan ke atas tapi ke dalam. So ke dalam kita gunalah simbol X. Buat lagi tu X, X. Maknanya all the magnetic field direction at right hand side the conductor IX semua masuk. And all the magnetic field produced left hand side conductor X out from the page. So keluarlah, buatlah keluar. Ni maksud tadi. Okay, jadi saya guna warna merah ni untuk represent magnetic field produced around the conductor X. Guna warna merah ni. Okay, sekarang kita buat yang for conductor IY. Sama juga, kita pun grip lah tangan kita dengan menggenggam anak-anak jari kita dan make sure ibu jari menghala ke atas. So, bila ibu jari menghala ke atas, kita akan dapati semua magnetic field di belah right IY ni, kita akan dapati dia masuk. Masuk kan, masuk. Bila dia masuk? Nanti dia bercampur-campur lah, dia bergabung lah ni. Dia bertembung ke, bergabung ke. Okay, dan semua yang di sebelah kiri dia out. Itu saya suruh tengok elok-elok, sebab nanti awak akan jadi tak faham lah sebab kabut dah banyak ni. Maknanya
semua yang warna hijau ini ialah kepunyaan I, Y. Okay, faham tak setakat tu? Nanti saya harap awak faham yang ni, boleh apply di soalan-soalan lain. Okay, boleh tak faham? Boleh, sir. Ha, maknanya, semua yang warna merah itu kepunyaan I, X. Dan semua yang warna hijau itu kepunyaan I, Y. Jadi, berdasarkan lukisan kita itu, apa yang berlaku di center ni, atau apa yang berlaku center? Kita akan nampak, kita akan tengok ada dua apa? Dua magnetic field line yang mana yang warna merah menuju ke dalam dan yang warna hijau menuju keluar. Sebab itulah operasi matematik di sini ialah kita kena guna operasi tolak. Ataupun kita kata gini. Kita kata B yang in, kita bagi simbol negatif. Dan B yang out, kita bagi simbol positif. Kita memang kena buat gini. Kita kena buat assumption. Macam kita belajar chapter 4 dululah kan? Macam contohlah kan? Apa kita buat? Kita assume yang ke atas tu positif. Kita assume yang di bawah tu negatif. Jadi barulah apply lah. Total force equal to zero. So, kita katalah N tambah dengan negatif W sama dengan zero. So, N sama dengan W. Kita tak buat macam ni. Kita tak buat N tambah dengan W sama dengan kosong. So, N sama dengan negatif W. Kan? Sebab force ini ialah kuantiti vektor. Bila kuantiti vektor, kita kena membezakanlah arah anak panah ini kan. Saya dah cakap beratus-ratus kali di chapter 1 dulu kan. Saya kata apa dia? Any vector quantity, we can represent the direction of the vector by using sign or by using arrow. Kan? Jadi, kita mestilah ada makna kan. Buat anak panah ke atas. Oh, anak panah ke atas positif lah. Anak panah ke bawah negatif lah kan. Kan, saya ada cakap kat kelas kan. Dia kata apa? Setiap benda yang kita buat, mesti ada makna. Kan? Takkan tak ada makna anak panah ke atas. Dan takkan tak ada makna anak panah ke bawah. Nah, sama juga kan tadi. Takkan tak ada makna anak panah ke dalam. Ataupun takkan tak ada makna anak panah keluar. Jadi kita kena memberi makna itu. Kalau tak nanti, dia akan jadi tak bermakna apa-apa kan. Sebab tak boleh bezakan antara anak panah ke dalam dan keluar. Anak panah ke atas, anak panah ke bawah. So, mana boleh benda yang berbeza tapi kita tidak memberi makna kepada dia. Kan, logic thinking kan. Contohlah tandas kan kita tengok. Tandas tu dia letakkan dengan signboard perempuan dan lelaki. Mesti ada makna kan kepada semua itu kan. Takkanlah dia saja-saja buat. Nah, jadi setiap benda ada makna. Setiap benda yang kita buat ada makna dia. Itu yang kita buat. Kalau yang Tuhan buat lagilah bermakna-makna. Okey. Jadi sekarang ni B mana yang ke dalam? B mana yang ke dalam? Okey. Katalah kita dah kira kan BX dia 4 eksponen negatif 5 4 kata dia. Dengan 8 eksponen negatif 5 Tesla. Okey, saya tunjuk contoh ni sebab takut awak rasa lambat dah. Okey, jadi katalah awak kira nanti cuba kira baliklah sendiri. Sebab mengira benda ni pun satu benda yang awak kena cuba juga. Sebab pengalaman saya, ada pelajar tak pandai kira. Okey, jadi kita pun katalah tadi BX ialah 4 eksponen negatif 4. BY 8 eksponen negatif 5. So, soalan kata, determine the direction of magnetic field. Maknanya dia tanya, determine the magnitude. Magnitude maknanya kita kena tambah lah. Kan? Kita kena buat macam mana? Kita kena buat. So hasil dia lah. B total ialah BX tambah dengan BY. Secara vektornya. Jadi, BX ialah apa?
BX ialah 4 eksponen negatif 4 tambah dengan 8 eksponen negatif 5. Yeah. Berapa kira? Cuba kira. 4.8 eksponen negatif 4. Okey, Anif, awak kira 4 eksponen negatif 4 campur 8 eksponen negatif 5. 4.8 eksponen negatif 4. 4.8 eksponen negatif 4 Tesla. Okey, kita pun tengok jawapan dia. Jawapan dia salah. Jawapan dia ialah 3.2. Okey, kenapa salah? Sebab macam saya kata tadi kan, mesti ada makna ke dalam dan keluar. Mesti ada makna ke atas dan ke bawah. So kita jangan tak memberi makna kepada benda itu. So kita kena beri makna lah. Oh, B yang ke dalam, B mana yang ke dalam ni? Okey, cuba tengok. B siapa yang ke dalam? X ialah kepunyaan X ni ke dalam ni. Dan yang warna merah itu ialah kepunyaan BX. Ha, jadi sebenarnya salah kita buat macam ni kan. Yang betul ialah B total dia adalah so, bukan BY dia pun masuk dalam ke? Ha, itu kita kena guna right hand grip tu tadi kan. Bila kita guna right hand grip rule, yang di sebelah kiri for IY kan dia keluar. Kita jangan tengok. Oh, okey kan. Okey, saya tengok IX. Okey. Okey, harap yang lain boleh eh. Okey. Jadi yang warna merah kan kepunyaan BX. Jadi BX tu kita assume dia in itu negatif. Sebenarnya kita juga boleh assume in itu positif. Tapi kita kena selaras lah. Maksudnya kita kena konsisten lah. Kalau kita assume in itu positif, kita kena assume out itu negatif lah kan. Takkanlah in positif, out pun positif. Ha. Jadi tak ada makna juga kan. Ha, contohlah bilik air tadi kan. Label lelaki dan label perempuan. Lepas tu kita kata, oh masuklah mana-mana. Sama aje bilik ni. Dia letak saja-saja je tu label tu. Kan waktu dia nak pergi beli signboard tu, habis. Dia pun letak lah. Mana boleh macam tu kan? Semua orang melabel ada makna dia. Tu saya cakap kat kelas sebelum ni kan, dia kata setiap benda yang kita buat ada makna dia. Orang yang betul-betul nak memberi makna je dia, dia akan buat makna yang betul kan. Kecuali orang tu dia berniat tak elok. Ha, dia tipu makna dia kan. Ha, jadi tak boleh lagi tu kan. Mesti kita kena memberi makna yang berbeza terhadap dua benda berbeza. Ha, kan? Takkanlah masuk positif, keluar pun positif. So, tak ada makna lah. Jadi sebenarnya, untuk memberi makna itu, awak bebas memberi makna dia. Kalau awak nak kata in itu negatif, kena katalah out itu positif. Kalau awak nak kata in itu negatif, kena katalah out itu positif. Dua-dua sama je. Jadi berbalik kepada soalan ni, kita nak pilih nak assumption mana, terpulang daripada kita. Okey, saya nak pilih yang tadilah mula-mula. Tapi lepas ni, ambillah mana-mana pun boleh. Jadi, kita pun assume that magnetic field directed into the page as a negative. So sekarang ni, okay, tulis habis dulu. BY. Jadi sekarang ni, BX akan jadi negatif. Sebab dia masuk. Macam mana kita tahu dia masuk? Kita yang lukis tadi. Macam mana kita tahu kita lukis macam tu? Kita lukis macam tu berdasarkan right hand grid rule. Ha. Sebab tu, benda yang saya nak tekankan sangat-sangat ialah kena tahu right hand grid rule. Okay, sambung lagi. Okay, BY. BY positif ke negatif? Positif, sir. Sebab apa positif? Sebab dia out. Ha, sebab dia out. Macam mana kita tahu dia out? Sebab dia dotted circle. Ha, sebab dia dotted circle. Macam mana kita tahu dia dotted circle? Sebab dari wire tu, sir. Ha, sebab dari wire kita guna
Rule apa? Right hand grip. Right hand grip rule. Betul Henry. Jadi, betullah saya cakapkan. Operasi matematik bergantung kepada bagaimana kita memahami how to determine the direction magnetic field produce. So, positif BY. Okay, barulah kita masuk nilai dia. Negative 4 exponent negative 4 plus 8.0 exponent negative 5. Okay, cuba tekan kalkulator, dapat tak jawapan yang diberi tadi? Negative 3.2 exponent 4, negative 4, sir. 3.2 exponent negative 4 Tesla. Kan? Jadi, itulah jawapan kepada soalan ini. Dia tanya, determine the magnitude. Magnitude nilai dia lah. Nilai dia ialah 3.2 exponent negative 4 Tesla. And direction. So, ke arah mana direction dia? Ke arah mana direction bergantung kepada ni kan. So, kita dapat negatif. Negatif itu menunjukkan dia enter to the page. Kan. Macam mana kita tahu negatif enter to the page? Kita yang kata tadi kan. Kita yang buat assumption itu. Into the page. Okay, boleh? Boleh, sir. Cuba kita guna assumption yang kedua ni. Tadi assumption yang pertama. Okay. Cuba kita tukar assumption kedua. What is B total? B total last kan? Last. Asyik last je ni. Okay. Cuba kita guna assumption kedua. Assumption kedua ialah yang masuk itu positif. Yang keluar itu negatif. Sekarang ni BX positif ke negatif? BX warna merah. Positif ke negatif BX? Positif. Sebab? Saya cakap guna yang kedua tu. Okey lah. Kan dia positif. Okay, okay. Jadi positif 4 exponent negatif 4 tambah. Okay, BY Hanif? Negatif. Okay, makin senyap dah. Negatif, sir. Okay, negatif. Okay, macam mana kita tahu negatif? Sebab out itu out itu negatif. So negatif negatif 8.0 exponent negatif 5. Okay, cuba 4 exponent negatif 4 minus 8 exponent negatif 5. Dapat apa? Sama je, sir. Apa dia? Positif 3.2 exponent negatif 4. 4 Tesla. Okay. In term of magnitude, dia ialah 3.2. Kan, dua-dua tu sama. 3.2. Tapi cuba tengok. Untuk assumption kedua ni. What is meaning positive here? Into the page. Into the page. So, kita cuba compare dengan these two assumption. Kan? Okay. Positive means that into to the page. Kita dapat negatif tadi pun into the page. So, sama tak? Different assumption tapi same answer. Maknanya tapi sam. Ya. Kalau guna yang kedua tu perlukah define into positive out to negative? Nah, define lah sebab takut orang tak tahu into to positive ke negatif. Okay, jadi based on into the positive lah dah. Into the page. Jadi both both assumption kita akan dapat same direction. Maknanya into the page, into the page. Jadi sebab soalan kata determine the magnitude and direction of the magnetic flux at the midway. Inilah ceritanya kan. Cerita dia, dia sangat banyak berkisahkan kita memahami right hand grid rule. Barulah kita boleh cari resultant. Ok,
Okay, nanti yang kedua tu when there are opposite induction, kalau ada masa kita buat lagi. B pun kalau ada masa kita buat lagi kan. Tapi cuba fahamkan betul-betul apa yang kita sedang buat sekarang kan. Sebenarnya benda sama je, iaitu yang ni saya cakap kan. Kita kena betul-betul faham lukis direction magnetic field by using right hand grid rule. Itu sahaja kan. In term of magnitude, kena guna rumus lah. Nak faham rumus lah. Tapi in term of direction tu yang ramai orang fail. Okay, jadi setakat tu dulu sahajalah lah kita. Wah, saya ucap terima kasih banyak-banyak yang stay sampai sekarang. Yang ada sampai sekarang ni, saya harap bolehlah cuba fahamkan sikit-sikit. Okay, tadi ada soalan tak sebelum kita habis? Saya rasa. Okay, kalau tak ada, insyaAllah kita jumpa lagi untuk kelas akan datang. Okay lah, insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, sama-sama. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Ya, yeah, sama-sama.